Esther. Hari ini saya akan berkongsi kepada anda tentang bahayanya penggunaan beg plastik terhadap kesehatan kita. Ramai sebenarnya yang mengambil mudah berkenaan penggunaan plastik, terutama dalam pengendalian makanan. Saya sendiri tidak pernah terlepas melakukan kesilapan sama apabila pernah menggunakan plastik es krim sebagai bungkusan kuah kacang yang panas kerana menyangkakan ia penyelesaian paling mudah. Namun, tahukah anda mengenai kesan penggunaan material itu terutama dalam penyediaan makanan seperti kek kukus dan sosis di rumah? Ya, beg plastik mengandungi bahan kimia seperti antimoni SB dan bisphenol A BPA. Kedua-dua bahan kimia ini boleh meresap ke dalam cecair di dalam bekas jika dibiarkan lama dalam suhu atau haba yang tinggi. BPA boleh masuk ke dalam badan kita dengan pelbagai cara, antaranya apabila kita menggunakan bekas ditinggalkan dalam keadaan panas melampau dan dibasuh berulang kali atau berubah menjadi lembut apabila dipanaskan. Molekul kimia dalam plastik juga boleh menyebabkan kanser. Perkara ini telah diklasifikasikan sebagai salah satu punca karsinogen, iaitu penyebab kanser pada sel manusia. Ia juga menjadi punca kepada peningkatan kadar kolesterol tinggi dan penurunan gula dalam darah. BPA dalam plastik juga menjadi punca penyebab kecelaruan hormon. Selain daripada itu, penyedutan plastik juga boleh menyebabkan radang, penyakit jantung, radang usus, rheumatoid, artritis, ketoksikan sel, dan lain-lain. Maka dengan itu, awas dan elakkan daripada menggunakan plastik. #katakan tidak kepada plastik. Saya Esther, terima kasih.